hotel masih ada. Kafe. Kafe sini. Ada. Ada ikan dong. Iya. Mana? Oh iya. Iya. Yuk, ambil cabe. Iya. Nah, kosong. Cabe. Cabe hijau nih. Iya, ntar ditimbang. Ini cabe ini. Sayur. Kita ambil plastik dulu. Stop. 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 Ih, dingin. Jangan stres. Stop. Stop.
apa guys. Ya itu mah bubur bayi. Kok keras no. Nah gede banget. Nih. Ini lihat dulu. Nih. Ya pusing. Sampai lihat ini.